Yang kedua, surah Yusuf ayat 39. Yang ketiga, surah Sad ayat 65. Banyak muslimin-muslimat salin balik jadi kerja rumah. Yang keberapa dah? Yang keempat, surah Ar-Ra'du ayat 16. Surah Ar-Ra'du ayat 16. Yang kelima, surah As-Saffat ayat 4 hingga 5. Dalam surah As-Saffat tidak disebut ahad, tapi disebut wahid. Okey, ya. Dan banyak lagi lah ayat-ayat lain, ya. Cuma ustazah kongsikan 5 tu dulu jadi kerja rumah kepada kita semua. Ustazah akan bacakan yang pertama, surah Al-Baqarah ayat 163. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-Baqarah 163. Yusuf 39. A'arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Surah Sad 65. Wa ma min ilahin illallahul wahidul qahhar. Jadi, ya, ini datang dalam maknanya dengan lafaz ataupun kalimah wahid, ya. Yang ahad ada pada surah Al-Ikhlas. Maksud dia, dan ilah kamu, Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada ilah melainkan Dia. Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kalau dalam surah As-Sad, maksud dia, dan sekali-kali tidak ada ilah selain Allah yang Maha Esa dan yang Maha mengalahkan. Jadi bila kita faham Allah yang Maha Esa dan Qahhar, yang Maha mengalahkan, tak ada yang lebih kuasa daripada Allah. Tak ada yang ada kuasa pun bila berbanding, ya, bila Allah menewaskan, Allah melumpuhkan. Jadi bila kita baca surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, pemahaman tu akan lebih mantap. Ya, kita ingat bila sebut ahad tadi apa dia? Allah yang Maha Esa, yang Maha mengalahkan, yang Maha kuat, yang Maha gagah, aziz, hakim. Ya, semua tu akan kita akan ingat, memantapkan lagi, ya, pemahaman kita terhadap Qul huwallahu ahad. Kedua nama tadi iaitu Al-Ahadul Wahid menunjukkan akan keesaan Allah dan ketunggalannya, bahawa dialah yang bersendirian ataupun esa dengan sifat-sifat yang maha mulia dan maha terpuji, yang tunggal dengan sifat-sifat keagungan, kebesaran dan keindahan. Dia Maha Esa dalam zatnya, tidak ada tandingan baginya. Maha Esa dalam sifat-sifatnya, tidak ada yang serupa dengannya. Maha Esa dalam perbuatan-perbuatannya, tidak ada sekutu baginya. Reflect daripada itu, kesan daripada keimanan kita kepada Allah yang Maha Esa. Apa dia? Kita mengikhlaskan ubudiyah kita, ya, seluruh kehidupan kita, pengabdian kita hanya semata-mata kepada Allah. Sebab yang lain-lain tak layak, tuan-puan. Kalau kita berikan kepada yang lain, kita zalim kepada diri kita sendiri. Kita berikan perhatian kepada makhluk yang tidak akan mampu untuk memerhatikan kita 24 jam. Ya,
Kita berikan perkataan-perkataan kita, puji-pujian kita, harapan kita kepada makhluk yang sangat lemah. Nak jaga diri mereka pun tak boleh. Ini kan nak menjaga kita. Kita minta kebahagiaan daripada makhluk, harap kebahagiaan daripada makhluk. Bahagiakanlah saya, bahagiakanlah saya, bahagiakanlah saya. Makhluk yang kita minta tu pun tidak mampu untuk menjamin kebahagiaan diri dia sendiri. Maknanya apa? Kita zalim kepada diri kita sendiri. Kita bodek makhluk, kita sanggup buat apa saja, langgar syariat Allah semata-mata untuk memenuhi kehendak makhluk sebab kita nak jadi kaya. Kononnya makhluk tu ada kuasa, makhluk tu ada jawatan, makhluk tu ada pengaruh. Dengan kabel dia kita dapat jawatan tu, dapat itu, dapat ini. Hujungnya dapat dunia, dapat harta, dapat kesenangan. Kita lupa makhluk itu sangat fakir, fuqara. Wahai manusia, antumul fuqara ilallah. Kamu adalah manusia yang paling fakir, sangat berhajat kepada Allah. Dia pun tidak mampu untuk mengkayakan dirinya sendiri, menjaga harta bendanya. Rezekinya pun datang daripada Allah. Bagaimana dia nak jadi penjamin kepada rezeki kita? Sebab kita silap, salah. Sebab tu bila kita baca Qul huwallahu ahad, kesannya tuan-puan sekalian, kita sentiasa memperbaharui perhatian niat kita, ubudiyah kita, pengabdian kita untuk apa? Lillahi ta'ala, ikhlas kerana Allah. Jadi best tak baca surah Al-Ikhlas? Masya Allah. Patutlah sahabat Nabi tu, ya, tak boleh tak nak baca Al-Ikhlas je, sampai ditegur oleh sahabat yang lain, tak ada surah lain dah kena baca. Dia jawab, aku terlalu menyenangi, mencintai surah ini. Dan Nabi tidak menyanggahnya, Nabi tidak melarangnya. Dia bukan baca kosong tuan-puan sekalian. Dia baca dengan penghayatan, pemahaman, dengan makna. Dia baca surah Al-Ikhlas sampai lahir cinta kepada Allah. Dia baca surah Al-Ikhlas sampai lahir ikhlas kepada Allah. Masya Allah. Jadi bacalah sebanyak mana yang kita mahu, bacalah. Kerana membaca dan menghayatinya akan menambahkan keimanan, keyakinan dan kualiti hidup kita sebagai hamba Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, daripada pemahaman kita terhadap Allah yang Maha Esa, maka di sana ada, ya, ada ciri-cirinya, ada 8 ciri-cirinya tuan-puan sekalian, yang kita salinlah secara cepat insya-Allah. Yang pertama, peniadaan. Peniadaan ni maksudnya penafian. Maknanya kita menafikan sekutu, tandingan atau apa saja serupa dengannya, iaitu Allah, dari segala segi. Bahasa mudahnya, kita menafikan semua bentuk sekutu, tandingan atau menyamakan dengan Allah. Bila kita sebut ahad, maknanya apa? Tidak ada sekutu bagi Allah, tidak ada tandingan bagi Allah, tidak ada yang serupa dengan Allah pada semua segi. Tidak ada. Walillahil mathalul a'la. Bagi Allah tidak ada bandingan dengan satu apapun. Itu ahad yang kita sebut. Sebab itu dia akan reflect pada hidup kita tuan-puan, ya. Kalau kita banyak menangis sebab makhluk, susah hati pun kerana makhluk, ya, pasal rezeki, pasal duit, pasal itu, pasal ini, habis tu di mana Allah dalam hidup kita? Bukankah Allah Ar-Razzaq? Bukankah Allah itu maha sempurna? Orang umpat keji kita, kita down sampai depression, ya, kita stres gila-gila tuan-puan sekalian. Kita lupakah bahawa Allah Al-Mu'iz, Allah Al-Muzil, Allah yang maha memuliakan, Allah yang maha menghinakan, semua itu dalam kekuasaan Allah. Tapi kita baru dapat satu kawan kita cerita, ada satu grup tu kan kak, lumat akak diumpatnya. Baru satu grup. Kita tanya berapa orang dalam grup tu? 4 orang. 4 orang umpat kita dalam satu grup. Kita boleh stres sebulan tuan-puan. Kita usaha nak cari siapa dia, ya, kita nak defend diri kita, macam-macam lah cara.
Ya, kita terus masalah jiwa adalah tuan-puan, bertenang sekejap. Bukan manusia menaikkan kita dan bukan manusia menjatuhkan kita. Turun naik kita dalam hidup ni bukan kat tangan orang. Turun naik kita dalam hidup ni di tangan Allah Azza wa Jalla. Dialah yang maha memuliakan, dialah yang maha menghinakan. Satu saat Saidina Umar Al-Khattab kufur kepada Allah. Satu saat dulu dalam kehidupan Umar Al-Khattab. Tapi Allah nak muliakan Saidina Umar Al-Khattab dan muliakan Islam dengan Saidina Umar Al-Khattab. Allah bagi hidayah. Allah yang maha memuliakan, Allah yang maha menghinakan. Ya. Semalam tuan-puan, ustazah beli satu barang dengan kawan, ya. Bukan beli baiki jam, kan? Jadi dia tulislah, ya, bila kita bayar tu dia tulis tarikh, kan? Tulis tarikh. Semalam tarikh 9 hari bulan 9, kan? Ya. Kata orang tu, oh ini bagus ni 9 hari bulan 9. Dia kata ini ada ong tarikh tu 9/9. Kawan saya ni tanyalah lagi, oh kalau macam tu saya pun kena beli barang ya hari ni? Kawan saya tanya, you kena belilah. Semua barang you beli hari ni 9 hari bulan 9 itu selama-lamanya, kata orang tu. Kata orang yang jual tu lah, ya. Dia punya kepercayaan lah. Dia kata 9/9 ni tarikh bagus. Saya tanya dia, habis tu kalau kahwin 9 hari bulan 9 macam mana? Kalau kahwin 9 hari bulan 9, dia kata yang tarikh 9 ni itu kahwin selama-lamanya, tak ada cerai. Ustazah pun cakap kat kawan tu, janganlah percaya cakap dia ni khurafat ni, ya. Ini boleh menjejaskan akidah ni, percaya ni, ya. Kita sajalah berbual dengan dia, ya. Dia punya percaya tarikh 9. Ustaz try tanya dia, kalau 8 itu kaya. Kalau you buat apa-apa bisnes, apa semua 8, guna tarikh 8, dia kata itu memang you akan kaya. You takkan jatuh miskin. Ini orang bercakap, ya, orang tak ada iman kepada Allah yang Maha Esa, semua tak adalah. Memang tak ada percayalah cakap tu, kan, ya. Jauh pemahaman itu dengan yang kita belajar ni tuan-puan sekalian. Segala-galanya kuncinya adalah Allah. Kalau Allah kata ya, idza aradallahu syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tak kisahlah tarikh ke apa benda ke, kan, ya. Semuanya kuncinya adalah Allah. Jadi yang pertama, tidak ada sekutu, tandingan, ya. Ataupun diserupakan dengan Allah apa saja dari segala bentuk. Yang kedua, kita pun, ya, yang kedua ni disebut batilnya takyif. Takyif ni adalah kita memikirkan sedalam-dalamnya dengan akal yang sempit akan hakikat sifat Allah ataupun sesuatu tentang Allah ni. Memang kita kena perakukan bahawa akal kita terlampau sempit untuk mendalaminya. Jadi tak boleh kita kata, oh saya dah belajar dah tentang sifat As-Samad, dan jadi maknanya atas yang saya belajar tu sajalah maksud daripada As-Samad. Tak. Faham, ya tuan-puan? Kenapa? Sebab makna yang menyeluruh, yang mendalam pada nama dan sifat itu, Allah lah yang maha mengetahui, yang selayaknya bagi Allah. Tengok macam mana, ya, dalam zikir, ya Rabb Allahumma lakal hamdu. Macam mana zikir tu? Ya Rabb lakal hamdu. Allahumma salli alaihi wasallam. Dah lupa. Maksudnya dalam bab syukur tu pun kita sebut yang selayaknya bagi Allah. Maknanya kita pun tak tahu nak mensyukuri tu setepat yang selayak, tak tahu, kecuali kita kata apa? Selayak bagi Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Ataupun kita sebut
Boleh faham maksud saya tuan-puan? Maknanya kita tidak menghadkan sifat ataupun nama tu semata-mata dengan apa yang kita faham. Ya, sebab makna yang sebenar tu terlalu dalam, terlalu hebat sampai lemah akal kita nak fikir. Tuan-puan, kita tak dapat nak fikir sesuatu yang hidup tidak mati-mati. Kita tak nak fikir sesuatu yang tiada awal, ya, tiada akhir. Kalau kita fikir dengan otak kita, boleh jam otak kita. Sungguh, ya, boleh jam. Nanti macam-macam pertanyaan yang epek-epek keluar. Tak boleh, tak mampu. Cepat-cepat kita tuan-puan, kalau berlaku macam tu kita sebut Allah, Allahu Rabbi, la usyriku bihi syai'a. Sebab tak nak melintas setan pula, ya. Kita sebut apa? Allah, Allahu Rabbi, la usyriku bihi syai'a. Allah, Allah Tuhanku, aku tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apapun. Jadi maknanya memang lemah kita untuk fikir sedalam-dalamnya, ia takkan dapat sama dengan hakikat yang sebenar.